Sabar. Big one, Josh. Gila mata aku. Big one. Kau eh. Nyembu kacang aku. Woi, sabar. Kau macam. Kita tunggu dia naik. Jangan tak naik, buat malu. Pari ni kot. Pari bukan. Nah, jap mai. Okay guys, penantian. Oi, batu-batu sini. Batu-batu. Penantian oh, guys. Batu bodoh. Tarik ke sana lagi bang. Penantian. Balik. Relax bang, relax. Relax bang. Nampak tak? Oh guys. Look. Look at that. Oh my god. Big one, guys. Yakap. Yakap. Oh. Kita tengok ikan apa. Ikan GT, guys. Ikan GT. Ikan GT, guys. Eh, bukan lah, bang. Ikan talang lah. Eh, bapak talang. Talang, talang. Megatron. Masya Allah. Kita tengok dia lekat kat mana. Dia tak makan, tak lekat kat mulut. Pakai dia sangkut kat pisang. Mak, Datuk. Entah lah. Alhamdulillah. Kak Tua berkilo. Kita try tembang je lagi. Mantap kan. 8 kilo 115 gram. Aku tengok mata je 8 kilo. Dia nampak besar ke dia lebih?